ialah asas untuk emosi dan tempat yang bawa kebahagiaan kepada rakyat China. Perkembangan pesat selepas reformasi ekonomi China selama lebih 40 tahun telah mengubah dan menaik taraf rumah rakyat China. Dalam era inovasi, teknologi yang semua bersambungan, kehidupan indah masyarakat China terhubung dengan seluruh dunia. Segalanya menjadi semakin pantas dan membawa kepuasan, kebahagiaan dan rasa selamat kepada mereka. Inovasi teknologi merupakan jaminan dan strategi untuk memperoleh kehidupan yang baik. Setiap keluarga dan individu menikmati kehidupan moden yang dibawa oleh teknologi tinggi. Kehidupan mereka semakin baik. Kepesatan pembangunan China dan penaiktarafan teknologi membolehkan masa depan yang kita impikan menjadi realiti. Dari negara hingga keluarga dan juga mereka yang berinovasi untuk cipta hidup yang lebih baik sedang berusaha untuk mencipta kehidupan yang indah secara lebih pantas dengan sistem tanpa wayar. Hari Krismas telah tiba. Cuaca di semenanjung Skandinavia berubah sejuk. Tapi tempat ini masih meriah dengan suasana perayaan. Bagi Ola, ini musim yang paling sibuk tapi menggembirakannya. Dia meninggalkan keluarganya dan bergegas ke kawasan perikanan yang terletak 100 km dari rumahnya. Kawasan perikanan Ola terletak di titik pertemuan antara arus air hangat Atlantik Utara dan arus air sejuk di Newfoundland. Plankton yang banyak telah menjadi umpan terbaik kepada lebih daripada 100 jenis spesies ikan. Khazanah alam semula jadi menjadikan ia kawasan perikanan laut yang popular. Perayaan semakin dekat. Tempahan dari seluruh dunia masuk bagaikan arus air. Terutamanya tempahan pelanggan dari China bertambah setiap tahun. Ola dan pasukannya perlu kirim hadiah yang paling segar kepada pelanggan di China dengan secepatnya mungkin. I think our job is to produce the best possible food. And the Chinese people love their food. So for us to provide a product we love to the Chinese consumer, food they love, it's a very big privilege for us, and we enjoy doing that on a daily basis. 8,000 km di sebelah timur kawasan perikanan, terletaknya bandar terbesar di kawasan barat laut, Xi'an. Menjelang tahun baru, mereka yang sudah berpenat lelah selama setahun ambil kesempatan ini sebagai ganjaran sendiri dan keluarga. Di China, teknologi pertanian moden dan logistik yang cekap membolehkan bahan yang tiada ketika musim sejuk boleh diperoleh sepanjang tahun. Kini, cara menikmati bahan-bahan segar menjadi kerisauan yang positif bagi mereka. Hari ini, Lei Jiang bawa anak perempuannya datang ke pasar. Dia biar anaknya juga merasai suasana perayaan. Lei Jiang mahu sediakan jamuan keluarga yang terpenting pada hujung tahun. Dia akan sediakan sesuatu yang istimewa untuk hidangan utama. Internet berkelajuan tinggi mewujudkan perniagaan baru, iaitu beli belah dalam talian. Tempahan Lei Jiang merupakan salah satu daripada 580,000 tempahan yang dibuat dalam platform e-dagang ini pada hari tersebut. Telefon pintar sangat popular di China. Rangkaian 5G, sistem beli belah pintar, ditambah dengan perkhidmatan logistik ke seluruh dunia, telah mewujudkan pengalaman membeli belah yang baru. Kunjungi kedai fizikal atau beli belah dalam talian ada keseronokan tersendiri. Rakyat China menikmati kehidupan bahagia dalam era moden ini. Tiada benda yang tak mampu dibeli. Di kawasan lain di Eurasia, kawasan perikanan Norway sedang uruskan tempahan dari China yang banyak. Mereka harus melakukan kerja penangkapan ikan, pemotongan, pembekuan dan penghantaran stok dengan pantas. Mereka harus pastikan penghantaran makanan yang segar kepada pelanggan di China dalam masa 24 jam.
Full klapp på första försök. Ikan-ikan segar yang baru ditangkap diberikan identiti sendiri. Semua maklumat ini akan dimasukkan dalam data raya dan bergerak seiring dengan pelanggan Cina menerusi internet. Dari luar talian hingga dalam talian, logistik antarabangsa tanpa sempadan telah menghubungkan kebahagiaan dari kedua-dua bahagian di muka bumi ini. Pada waktu ini, Lei Jiang telah bergegas ke kampung untuk menjemput nenek. Jamuan keluarga yang disediakannya dengan teliti merupakan hadiah terbaik kepada ahli keluarganya. Penghantaran udara selama 10 jam dan penghantaran rantaian sejuk selama 7 jam. Selepas melalui pemeriksaan kastam dan proses kuarantin, ikan yang ditempah oleh Lei Jiang telah selamat tiba di pusat pengisian di Xi'an. Sistem internet benda dapat membaca maklumat ikan laut dengan pantas menerusi sensor pintar. Kemudian ia dibahagikan kepada penghantar barang dalam beberapa saat. Dalam masa seminit, sistem pintar ini mampu uruskan penghantaran untuk 83 barangan segar. Hidangan yang bakal Lei Jiang sediakan untuk keluarga hanya 3 km daripadanya. Bagi keluarga di China, sekeluarga berkumpul pada hujung tahun adalah paling penting. Dalam era segalanya di hujung jari, dalam masa sehari sahaja, ikan dari lautan Atlantik ini telah menyeberangi negara dan memberi kebahagiaan kepada orang di tempat jauh. Kini, sekitar 600 juta orang di China membeli belah dalam talian setiap hari. Mereka tempah berbagai barang dari luar negeri serta luar negara. Internet benda membolehkan banyak keluarga di China dan seluruh dunia berhubung kerana pelbagai hasrat yang indah. Ada yang memilih untuk berkumpul di rumah. Ada yang pergi ke restoran untuk menikmati hidangan yang lazat. Mereka buat pilihan sendiri dan berseru. 各种进口啊，什么菠萝啊，面包屑啊，现在各种进口又过来了，特别方便。喜欢吃肉丝，喜欢吃虾。一个星期七天，我能来四天。Technology modern telah mengubah gaya hidup. Ia membolehkan banyak keluarga di China menikmati keindahan hanya dengan hujung jari. Ia turut mengeratkan hubungan sesama lain. Li Rongguang dan teman wanitanya bercinta jarak jauh selama 3 tahun. Mereka baru berkahwin. Perubahan status membuat dia tidak sabar mahu mengambil alih urusan keluarganya. Sebagai pasangan baru, semua benda tentang rumah akan menarik minat mereka berdua. Terdapat banyak perabot pintar di China. Mereka rambang mata memilih. Saya rasa ini fungsi yang baik. 爸喜欢喝茶，干燥的放茶叶，保湿的那一片，还能放妈妈的化妆品。面膜啥？我觉得还是买个带母婴的吧。以后有了孩子，还能放奶粉。<笑> produk mengikut pesanan dalam kilang pintar telah menarik perhatian mereka. Dalam telefon bimbit, fungsi peti sejuk dibahagikan kepada beberapa modul. Ia mudah dan boleh dipasang mengikut gerak hati macam susun sesuai gambar. Mereka memasang sebuah peti sejuk pintar tersendiri untuk diri sendiri, ibu bapa serta anak mereka yang belum dilahirkan. Dalam beberapa minit sahaja, pesanan Li Rongguang telah dihantar ke garisan pengeluaran kilang pintar. 人民生活水平的提高以后呢，消费者需要的不再是一个
单个的产品，它可能需要利用科技创新来体验美好的生活，甚至来参与定制美好的生活。Sepanjang 40 tahun ini, Heye telah bekerjasama dengan banyak perusahaan Cina untuk menemani rakyat Cina meneruskan kehidupan mereka. Dari buatan tangan hingga ke kilang pintar, dari penghasilan perabot tradisional hingga perabot pintar, ia berkembang seiring dengan peredaran zaman. Kini, kilang yang dikawal oleh teknologi ini sedang menggunakan kecerdasan buatan untuk hasilkan pelbagai produk pintar. Tak sampai seminggu, peti sejuk yang dipilih oleh Li Rongguang dan isteri dah sampai di rumah. Xiaoyu, Xiaoyu, Hong Shao Qianzi zen me zuo ya? Sekarang wei nin dakai Hong Shao Qianzi ke yi zuo de taifu. Internet membolehkan pembantu AI dalam peti sejuk Xiaoyu sentiasa berhubung dengan cloud. Peti sejuk yang canggih telah bertukar menjadi pembantu rumah yang pandai bercakap. Fang shou yu zhong chang wan, wu zheng. 请开始欣赏美妙的音乐吧。它还是一个小机器人，比较适合年长人，对这个电脑不太很会操作。一叫小九，他就看把这所有的问题，他都能回答出来。Selaku ahli baru dalam rumah ini, sejak peti sejuk pintar memasuki rumah, dia terus mempelajari gaya hidup mereka. Bergaul dengan keluarga baru ini ialah misinya.我感觉这个智能产品肯定越来越渗透入我们的这个衣食住行的各个方面，肯定会对整个生活产生一个很大的改变。Kecerdasan buatan membolehkan kerja harian manusia semakin berkurang. Pada 2019, pasaran perabot pintar di China meningkat secara mendadak sebanyak 840 juta buah perabot yang dijual. Rakyat China sudah memasuki era yang lebih maju. Pekerjaan yang mudah dan kehidupan yang tenang.Menjadi lebih mudah diperoleh kerana kecerdasan buatan dan cinta. Shenzhen, salah sebuah bandar paling aktif di China. Mereka telah mencipta kelajuan Shenzhen yang terkenal di dunia. Dari reformasi ekonomi hingga ke era internet mudah alih, ia merupakan destinasi mereka yang bercita-cita tinggi.Periksa wad, tukar ubat dan mengatur pesakit. Kerja di sini sibuk setiap hari. Tapi jururawat Zhang Wen menikmati kerja ini. Semangat dan peluang di Shenzhen yang mendorong dia meninggalkan kampung halaman untuk mengejar impiannya. Sama macam orang lain yang datang ke Shenzhen, Zhang Wen mendirikan rumah tangga di bandar ini dan juga menemui nilai hidupnya di sini. 特别喜欢深圳，然后呢，我们一家人也慢慢的留在深圳了。然后现在在医院工作也挺开心的。啊，早晨骑摩噻。你血压有点高，今天早上又冒凉，那你中午还算量个血压好吧 ？Ibu yang tinggal jauh daripadanya ialah orang yang paling dirinduinya. Teknologi komunikasi moden membolehkan mereka berbual pada bila-bila masa sahaja. Ini telah mengurangkan kerinduan akibat terpisah. Namun sekarang, Zhang Wen paling risau tentang tekanan darah ibunya yang kurang stabil.Dia hanya boleh memantau keadaan ibunya dari jauh, tapi tak dapat menjaga ibunya. 母亲呢，她因为个人的那个乡情亲情割舍不下，她也不愿意长期待在我们这里。她就一直强调，我在生活能够自理的时候，不是完全依赖你的时候，我还是想要自己的生活。做儿女的确实还是要尊重父母的选择。Dalam keluarga Cina, perbezaan pilihan antara dua generasi menyebabkan anak-anak tak mampu menemani ibu bapa mereka. Walaupun komunikasi dan pengangkutan yang canggih membolehkan ahli keluarga berhubung dari jauh, namun taat setia terhadap orang tua tak dapat digantikan. Mentaati orang tua adalah masalah keluarga yang sukar diselesaikan dalam setiap generasi.Pada akhir tahun 2019, penduduk China yang berusia 60 tahun ke atas telah melebihi 250 juta orang. China semakin memasuki era negara tua. Perhiasan yang kecil ini tak menonjol, tapi ia dipasang dengan sensor, interaksi data, pengkomputeran awam dan lain-lain fungsi. Ia meningkatkan taraf hidup rakyat China. Di mana-mana, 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 di mana-mana
人妈妈的今天走的路不少了，我是没走哪里的，他离得走了两百米了，我觉得我有点放心。我们使用了可穿戴的产品，能检测到家人全天候的健康数据，能实时上传到远端的健康云平台，医生及患者的子女可以通过手机就能观测到家人的身体状况。Peralatan kecil yang boleh dipakai ini ialah cara untuk selesaikan masalah ini. Kecerdasan adalah simbolnya. Ia bagaikan pengawal kesihatan yang serba boleh. Sensor sentiasa memantau petunjuk kesihatan. Modul komunikasi berkelajuan tinggi disambung dengan telefon ahli keluarga. Fungsi panggilan yang sensitif selalu bersambung dengan hospital berdekatan. Dalam beberapa minit sahaja, data kesihatan yang tepat telah dianalisis oleh kecerdasan buatan dan menghasilkan satu laporan perubatan, kemudian dihantar ke telefon jangkauan. 生命体征是稳定的，然后他的睡眠状态也好的，也没有呼吸暂停特殊的情况。做子女的或者家庭啊，可以去看，或者包括我们的医务工作者也可以去看他这些数据，可以提醒他提前去医院去检查就医，就是一种虽然距离很远，但是呢其实也很近的感觉。Teman ialah luahan cinta yang paling panjang. Ibu tinggal di kampung halaman. Dia menginginkan kehidupan sendiri dan tak mahu menyusahkan anaknya. Walaupun keberatan, Jiang Wen tetap menghormati keputusan ibunya. Mereka berjanji, dia akan jemput ibunya ke Shenzhen pada musim sejuk setiap tahun. Dalam tempoh dia tidak mampu menemani ibunya, peralatan boleh pakai pintar akan sama-sama melindungi ibunya yang berada di tempat jauh. Peralatan boleh pakai pintar ialah inovasi secara mendalam antara kecerdasan buatan dan internet. Ia akan berkhidmat untuk jutaan buah keluarga. China telah menjadi pasaran terbesar pengguna peralatan boleh pakai pintar di seluruh dunia. Rakyat China telah memasuki era kesihatan pintar yang lebih moden. Kecerdasan buatan membantu mengeratkan mereka dan membolehkan mereka merasai keharmonian keluarga serta kemudahan teknologi. Rumah merupakan pelindung rakyat China. Di era moden ini, teknologi telah membawa banyak kemudahan. Namun tak kira betapa jauhnya jarak dan perlu tunggu berapa lama, ramai yang ternanti-nanti akan saat untuk berkumpul semula. Ini sebuah keluarga yang bahagia. Empat generasi tinggal di bawah satu bumbung yang sama. Anak dan cucu tinggal bersamanya. Jiang Daochao baru saja menyambut ulang tahun ke-85. Dia patut menikmati hidup di usia tuanya. Namun dia ada satu hasrat yang masih tak tercapai. Tiga hubungan langsung lebih daripada 30 tahun. Banyak rakannya berkumpul semula dengan keluarga menerusi telefon, email atau cara lain. Bagi Jiang Daochao, dia telah guna pelbagai cara selama ini namun tetap tiada berita tentang keluarganya. Usaha dia mencari keluarganya semuanya sia-sia belaka. Jiang Daochao yang telah berusia sepatutnya menikmati hidup senang. Namun hasrat yang tak kesampaian membuatkan dia selalu berdiam diri. Demi merealisasikan hasrat ayah, anak-anak menemui sebuah pasukan pencarian orang dalam internet di Beijing. Di China yang teknologinya berkembang dengan pesat, teknologi membantu manusia menyelesaikan masalah yang sangat sukar sebelum ini. Pasukan ini menggunakan teknologi internet untuk membantu menyatukan semula ahli keluarga yang terpisah. Surat yang dikirim dari Sichuan pada 20 tahun yang lalu adalah satu-satunya petunjuk.
Dalam surat yang kurang daripada 2,000 patah perkataan ini, Kaishen, wilayah Sichuan, telah menarik perhatian ahli pasukan. Berdasarkan pengalaman sebelum ini, jika keturunan keluarga Jiang tak berpindah keluar dari Chongqing, sistem teknologi mereka yang canggih pasti mampu selesaikan kes ini. Kita sebenarnya menggunakan internet yang kita sebutkan dengan teknologi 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 yang kita sebutkan dengan 在绑定走势的地方周围 5公里或者10公里 甚至整个城市 去推送这条信息. Perkembangan pesat selama 10 tahun ini, China telah memiliki stesen pengkalan komunikasi mudah alih terbanyak dan menjadi pelopor dalam liputan rangkaian seluruh dunia. Jumlah pengguna yang banyak telah beri banyak petunjuk kepada tugas mencari orang yang susah sebelum ini. Sistem pencarian orang menghantar butiran orang yang dicari secara tepat kepada penerima sasaran. Sepanjang 3 tahun ini, dengan bantuan teknologi, mereka telah membantu lebih 10,000 buah keluarga mencari ahli keluarga mereka yang hilang atau terpisah. Pada 12 Ogos 2019, mesej pencarian ahli keluarga Jiang Daochao disebarkan menerusi teknologi ketepatan timbul. Dalam 10 saat sahaja, 21,200 orang terima mesej tersebut. Seminit kemudian, lebih 400,000 orang pengguna di Chongqing terima mesej itu. Tak sampai 2 jam, pasukan pencarian terima 10 panggilan daripada orang awam. Namun, selepas diperiksa, mereka mengesahkan bahawa tiada seorang pun daripada mereka ialah ahli keluarga Jiang Daochao. Hati Chenghua dan ahli pasukannya menjadi gelisah. Berdasarkan data lokasi, mereka menumpukan kepada kawasan Kaichu di Walah Chongqing, kemudian menghantar pemberitahuan otomatik sekali lagi. Tak lama kemudian, mereka terima panggilan ke-18. Panggilan ini yang memberi mereka petunjuk yang penting. 也就是四个小时时间，我们就有收到一些热心的网友，还有提供在家乡侄儿的联系方式，我们就打电话去跟他核实，都能对上，那就可以肯定他们就是一家人。 Selepas menderita akibat kerinduan selama 70 tahun, sehari sebelum pesta Tang Long pada 2019, akhirnya Jiang Daochao pulang ke rumah. Taiwan 那个山叔想到潮回来了。 他看你还是见不见我老了没得？他就想到头啊！是的，是的。还有你那么高？比我们高啊！Wu Xiaomi adalah kakak ipar kepada Jiang Daochao. Adegan 70 tahun lalu ibarat baru berlaku semalam. Pemuda yang meninggalkan rumah itu seolah-olah masih di depan matanya. Ada hausin tahu tak? 是的，我们安排好了的。 Selama 70 tahun ini, ibu bapa dan adik-beradik meninggal seorang demi seorang. Tapi hubungan kekeluargaan yang tak dapat diputuskan membolehkan keluarga yang lama terpisah berkumpul semula. Ia bagaikan mimpi.
Usia dah lanjut, Jiang Daochao yang berusia 85 tahun bertekad mahu berjalan sejauh belasan kilometer untuk pergi menyembah kubur ibu bapanya di atas bukit. Mama, pusat dari mana saya kekal? Pusat ini adalah. Dengan bantuan teknologi moden, akhirnya Jiang Daochao menunaikan hasratnya selama ini. 就是两岸的这个情感，它其实是没办法割舍的。那我们两岸宣亲这方面的工作呢，其实就是帮助两岸架起一个沟通的桥梁。那我们也希望能够促进更多的两岸团圆，促进大家的团圆。 Penantian selama puluhan tahun berjaya direalisasikan dalam masa 4 jam sahaja dengan bantuan teknologi. Kebaikan dan kemudahan teknologi telah meneruskan hubungan kekeluargaan dan merealisasikan impian mereka. Inovasi teknologi di China sedang bantu semakin banyak orang balik ke rumah. Dalam era perkembangan pesat dan keterhubungan tanpa batas ini, semakin ramai menjumpai rumah sendiri. Qing Techen, ibu kota porselen, menjalani perdagangan selama 4,000 tahun. Moyang-moyang yang guna tanah dan api untuk mengasah ketukangan mereka pasti tak menyangka tempat ini akan menjadi bandar kesenian antarabangsa. Gelaran Yang Qing Piao merujuk kepada orang luar negara yang datang belajar seni buat porselen di sini. Mereka sertai keluarga seni porselen China. Mereka membawa pemandangan yang unik kepada kesenian tradisional China ini. Gadis dari Perancis, Kami, juga salah seorang Yang Qing Piao. Dengan membawa minat terhadap budaya dan kehidupan di China, Kami datang ke Qing Techen. Studio merupakan tempat dia tunjukkan kreativiti dan juga rumah dia di China. Saya datang ke Qing Techen pertama kali, Shen Yangqiang. Di tempat ini menarik saya. Ini sangat indah. Saya berpikir saya selalu berpikir di sini, untuk orang di tempat yang indah, di sini. 然后去做我的工作，所以我来了。Kami sentiasa berharap boleh berasimilasi dengan masyarakat China. Kami yang aktif berkarya untuk 4 bulan telah mulai berasa kecewa. Berkarya ialah proses yang gembira dan menyakitkan sebab di sini ada ahli keluarga yang jawab tanda tanya dia. 这个互相哈，一定要通气。 如果不通气的话，哈，就是跟人捂住鼻子、嘴一样的，你在烧的过程中你出不来，嗯，知道吧？师傅不会单独的给我说一些好听的话，就是当他就是会不停的推我，帮我做的更好，更就是更可以成功。 Setengah bulan kemudian, dengan dorongan guru, Kami jumpa jalan untuk asimilasi. Dalam era teknologi China, banyak platform awam dan media sosial ialah pentas untuk seseorang bersuara dan menonjolkan gaya tersendiri. Di pentas ini, Kami jadikan karya porselinnya sebagai medium untuk tonjolkan seni gabungan Timur dan Barat yang dihasilkannya. Media sosial tanpa sempadan membolehkan Kami di Qing Techen berhubung dengan rakan di seluruh dunia. Selain memiliki pengumpul yang jauh dengannya, Kami juga memiliki keluarga Cina yang berada di sisinya. Keluarga kecil Kami di Qing Techen ialah keluarga antarabangsa yang sebenar. Mereka sering berkumpul agar tempat ini terasa seperti sekeluarga. Rangsi, jadi rang dua, bukan nama lain. Bila pihak kau teman dia, model ayi dia dah bagi saya satu mama bagi anak lelaki. Guru, ia seperti suami isteri. Dalam rumah ada sebuah keluarga kecil yang mesra.
Di luar pula ada keluarga besar yang meriah dan istimewa. China bukan lagi pusat sehenti bagi kami dan orang yang seperti dia. Inilah rumah kepada impian dan jiwa mereka. Berdasarkan statistik, pada tahun 2019, jumlah ekspor barang porselen China mencecah 25 juta tan. Pendapatan ekspor adalah 100 bilion. Keunikan istimewa budaya China dan kemudahan teknologi di China membuatkan semakin banyak orang asing merasakan China seperti rumah mereka. Sebab impian, luar negara menjadi kampung halaman. Kepuasannya menjangkau sempadan negara sedang menyemarak di China. Ini merupakan haiwan kecil yang cantik dan luar biasa. Yang Tangsha memanggil mereka Maharani. Setiap hari, Yang Tangsha perlu melayan para Maharani ini selama 16 jam sehari. Baginya, para Maharani ini merupakan harapan dia untuk mengubah hidupnya. Suatu malam pada 11 tahun yang lalu, Yang Tangsha baru tamat kerja. Seperti biasa, dia bergegas balik ke rumah untuk sediakan makan malam bagi suami dan anak perempuannya. Satu panggilan dari hospital menyebabkan dia terhenti di persimpangan kehidupannya. Dia siang pun masih baik-baik saja, masih baik saja. Siang pun sudah hilang. Suami meninggal secara tiba-tiba. Tiang keluarga dah tumbang. Yang Tangsha dan anak perempuannya terpaksa pulang ke Tonglen Kuichu. Dia keluarkan semua simpanannya dan sewa sebuah rumah 50 hektar di gunung. Dia menaruh harapan atas ayam Maharani-nya. Saya tak faham ibu saya mengapa saya datang ke gunung untuk menanam ayam. Kerana pada saat itu, di sini semua adalah rusak. Dan di sini, kota yang bergoyang-goyang juga jauh. Saya berkata, ibu saya, ini apa? Ini adalah rumah Jadi, ayam Maharani berasal dari Eropah. Kulitnya nipis dan dagingnya wangi. Ia boleh menambah tenaga dan darah. Hidangan enak yang menjadi tarikan pelanggan ialah harapan Yang Tangsha untuk mulakan hidupnya semula. Namun 3 bulan kemudian, apabila ayam Maharani dibawa keluar untuk menunggu pembelinya, Yang Tangsha tak sangka yang ayam kesayangannya tidak disukai di Tongren Kuichu. Saya pergi ke tempat ini 3 hari di pasar, tidak menjual satu ekor. Ayam-ayam Maharani yang boleh terbang dan kuat makan di kawasan pergunungan menghabiskan 400 kati makanan dan 150 liter air setiap hari. Setengah bulan sahaja, ayam-ayam ini mampu habiskan modal untuk beli kereta kecil. Simpanan Yang Tangsha dah tak banyak. Bandar yang mementingkan estetika makanan seperti Guangzhou dan Shanghai merupakan pasaran terbaik untuk ayam Maharani. Masa itu, kereta api dari Tongren ke Guangzhou mengambil masa 26 jam. Yang Tangsha tak pernah terfikir tentang kesusahan untuk hantar ayam ternakannya keluar dari kawasan gunung. Masa itu, Yang Tangsha bukan saja langsung tak dapat jual ayamnya, bahkan dia terima satu laporan diagnosis. Pada tahun 2014, dia didiagnosis menghidap kanser kolon rektal tahap pertengahan. 我手术前一天晚上特别焦虑，要是手术出不来了，花的钱也花了，人也没了，这个孩子怎么办？嗯，我进去的时候，我就希望那个医生推了个车的时候慢点，多看看路外面，然后多看看他，就怕再也看不见了。 Perjalanan panjang dari Tongren ke Guangzhou dan penyakit yang datang secara mendadak bagaikan sebuah gunung yang terletak di depan keluarga ini. Yang Tangsha dan anaknya hanya akan nampak masa depan selepas menyeberangi.
去坐车是痛苦无奈呀、啊。你看你回家过年，你都得回去吗？Selaku jurugambar kereta api pertama di China, Wang Fuchun mampu memahami China menerusi kereta api. 那时候坐车什么的就拥挤，就一个门开着，全上全扒栓，完了窗户打开后，完了扒窗户，而且一站一天一宿，两天一宿，三天一宿，腿都肿的这个挺老粗的。Di Gunung Daliang, Sichuan, kereta api hijau dari Sida menuju ke Sichang masih beroperasi. Kereta api ini berhenti di 26 stesen sepanjang perjalanan. Pelayan yang prihatin dan harga tiket yang murah menjadikannya kereta perlahan yang mesra untuk penduduk tempatan. Masa itu, kereta api hijau telah realisasikan impian penduduk untuk keluar. Ia merupakan saksi sejarah. Kini, ia pemandangan yang hangat dan istimewa dalam perjalanan rakyat China. Kini, kereta api berkelajuan tinggi China bagaikan naga yang terbang di langit. Jumlah jarak adalah dari 2,000 km meningkat kepada 36,000 km. Masa perjalanan telah berkurang menjadi beberapa jam sahaja. Jarak antara China telah menjadi semakin dekat di tanah yang seluas 9.6 juta meter persegi. Pada musim panas 2015, terowong terakhir gunung di Tongren telah berjaya ditembusi. Sejak itu, perjalanan dari Guangzhou ke Tongren hanya memakan masa 5 jam lebih sahaja. Hari esok yang dinantikan oleh Yang Tangxia telah datang. 我们家的贵飞机现在每天往上海、广东、北京，平均一天300多只。大城市，他们是需要我们这些农产品的，他们来我们这边也方便，我们过去也方便。 Sejak itu, penghantaran stok tidak lagi menjadi sukar. Kehidupan Yang Tangxia akhirnya stabil semula. Tren internet memberi dia banyak inspirasi. Setiap pagi, Yang Tangxia akan jemput seekor ayam maharani yang cantik untuk buat siaran langsung bersamanya. Ayam maharani yang comel dan tenang ini menarik ribuan netizen untuk menontonnya. 咱们家的小贵妃，有没有喜欢我们家的小宝贝的？ Dalam sekelip mata saja, Yang Tangxia telah mendapat lebih dari 300,000 orang peminat. Para pelanggan juga naik kereta api untuk datang melawat ayam-ayam maharani ini. 上海的客户、广东的客户都会来看我的贵妃街，我也会做贵妃街给他们吃啊。 现在我们几乎80%都达成了合作伙伴。 Kelajuan kereta api dan populariti siaran langsung banyak membantu Yang Tangxia. Dengan kereta api berkelajuan tinggi sepantas 300 km sejam, ayam maharani milik Yang Tangxia terbang ke merata-rata tempat. Jumlah jualan tahunan sebanyak puluhan ribu ekor membolehkan Yang Tangxia dan anak perempuannya menyeberangi gunung di depan mereka. Sebelum ini asyik ditin pemalang, sekarang tuah datang bergolek. Penyakit Yang Tangxia juga telah dikawal. Sama macam keluarga lain di China, mereka dua beranak mendapat kehidupan yang lebih baik dalam era yang moden ini. 希望老妈身体越来越好吧，然后找一个老伴，再一起出去游玩，两个人拍拍照啊，和和美美的。 享受一下生活，看看我们这个中国的大千世界。 Landasan kereta api Beijing Changjiakou ialah landasan kereta api pertama yang direka sendiri oleh orang China ratusan tahun berlalu dalam sekelip mata. Patung Changjiakou masih lagi memandang kereta api berkelajuan tinggi yang bergerak di kawasan gunung ini. Sejarah dan juga realiti terjalin di tempat ini. Kereta api berkelajuan tinggi ialah denyut nadi China dan membawa kebahagiaan. Ia membawa impian dan perasaan rakyat China. Ia menghubungkan ribuan buah keluarga.
Ia juga menghubungkan Bukit Bukau dan sungai di China. Ia membawa kita menuju ke masa depan yang lebih baik. Nadi di Hong Kong ialah rentak hidup Dr. Chen Kaishu. Dia berlumba dengan masa setiap hari. Dulu, dia menyeberangi jambatan Shenzhen dari Sim Sha Sui dan tiba di daerah Lohu, Shenzhen. Perjalanan 60 km mengambil masa 30 minit. Masa Chen Kaishu sangat terhad dan tekanannya besar. Kereta api berkelajuan tinggi dari Shenzhen, Hong Kong ialah pengangkutan pantas Chen Kaishu. Dia boleh bergerak dari Hong Kong ke Shenzhen dalam 13 minit. Ke Shenzhen Bắc, 其實只係講緊十幾分鐘, 去廣州都係1個小時, 以前搭車要3個小時嘛. Pada hujung tahun 2018, stesen kereta api Hong Kong Barat dibuka. Masa yang diambil untuk pergi ke Shenzhen cuma 13 minit. Ia bagai telah buka pintu waktu dan peluang. Setiap hari, beberapa juta orang berulang-alik antara Guangdong dan Hong Kong. Perkembangan ekonomi kawasan Teluk Besar Guangdong, Hong Kong, Macau berhubung dengan pelbagai jenis kemudahan pengangkutan telah mewujudkan norma baru dalam kehidupan kedua-dua tempat. Disebabkan kuasa teknologi juga, penara Tibet tidak lagi misteri dan jauh daripada kita. Gadis Tibet, Nima Pingdu, sedang bercerita tentang kampung halamannya dengan menggunakan cara yang paling moden. Dua tahun lalu, Nima Pingdu pulang ke Lhasa selepas tamat pengajian di Beijing. Dia merindui cahaya matahari, budaya dan bahasa di kampung halamannya. Dari早上我上班，我可能会用手机打滴滴，然后到咖啡厅买东西。 也会用到二维码支付。 拉萨的话， 它已经非常普遍了， 因为这样的话， 也比较方便。 Impian Nima Pingdu adalah menyumbang tenaga dalam memperkenalkan budaya kampungnya kepada orang luar. Teknologi membantu dia merealisasikan impiannya. Siaran langsung di internet ialah pentas Nima Pingdu. Kraftangan Tibet ialah kisah yang takkan habis diceritakan. Dia yang ceria, muda dan memiliki jutaan peminat masih muda dan moden. Perkara yang paling dinantikan oleh Nima Pingdu setiap hari adalah buat siaran langsung untuk penduduk kampung Sichi Chishan. Sumber pendapatan utama penduduk kampung Sichi Chishan adalah dengan menjual karpet Tibet yang diwarisi selama ribuan tahun. Setiap hari, mereka ketuk sebanyak puluhan ribu kali dan tenun 85 lubang pada setiap satu jam. Mereka lakukan 20 simpulan seminit. Inilah kehidupan harian yang biasa dan bahagia bagi penduduk kampung. Dalam era teknologi tanpa batasan ini, pintu untuk karpet Tibet berusia ribuan tahun turun dari kawasan tanah tinggi ke seluruh dunia sudah terbuka. Warna-warni dataran tinggi membawa keanggunan luar biasa kepada karpet Tibet. Menerusi siaran langsung Nima Pingdu, ia menjadi produk siaran langsung dari kawasan tertinggi di dunia ini. Kerja ini berlangsung selama sebulan. Kamera telefon Nima Pingdu membolehkan kisah di dataran tinggi menarik minat lebih 70,000 netizen. Internet berkelajuan tinggi di dataran tinggi membolehkan siaran langsung berjalan lancar seiring dengan peredaran zaman. Siaran langsung membantu penduduk kampung berhubung dengan pembeli dari Shanghai, Istanbul, Tokyo, Paris, Singapura dan juga lain-lain tempat lagi. Siaran langsung yang sangat popular di China membolehkan kampung Sichi Chishan berkembang maju macam namanya.
Di Tibet, lebih daripada 20,000 anak muda sama seperti Nima Pingdu. Mereka menggunakan internet tanpa sempadan untuk ceritakan kisah kampung halaman mereka kepada seluruh dunia. Ini lapangan terbang altitude tertinggi di dunia, lapangan terbang antarabangsa Lhasa Kongkar. 3 jam kemudian, karpet Tibet dari kampung Si Chi Chi Siang akan dihantar ke seluruh dunia. Kini, Tibet telah buka 120 laluan penerbangan. Pada Ogos 2020 sahaja, kapal terbang Tibet berlepas dan mendarat sebanyak 5,450 kali dan menghantar 615,000 orang penumpang serta menghantar sebanyak 5,200 tan muatan kargo dan bungkusan. Pengangkutan jalan pula meliputi 100,000 kilometer. Kereta api berkelajuan tinggi di Gunung Salji bergerak melebihi 2,000 kilometer dan memiliki lebih 400 buah stesen pengkalan 5G. Internet di era baru tidak lagi jauh daripada kita. Ia membolehkan dataran tinggi Tibet di China bergerak seiring dengan dunia. Ini era teknologi tanpa batas. Teknologi mengeratkan rumah dengan dunia. Ini era yang bergerak dengan pantas. Kecerdasan merealisasikan impian tentang kehidupan yang lebih baik. Ini era perubahan yang bahagia. Rumah kita, negara kita, mempunyai kemesraan yang dapat dirasai dan juga harapan yang tiada batasan.从数据来感受我母亲的身体状况，然后也很亲切地跟她去沟通，感觉两个人的距离就更贴近了。你的地域的鸿沟，你的年龄的鸿沟，你的这个教育的鸿沟，都会因为技术的进步被不断不断地弥合。因为我们的商业模式已经改变了，它已经开始变成无时无刻无地都可以买到它想要的商品。